juga ada visibility di peringkat antarabangsa. Sejak kita open our doors kan Datuk, SDG ni telah dapat banyak perhatian pelbagai pihak dan kita juga mempunyai banyak kunjungan, terutamanya daripada pihak global. Antaranya adalah daripada United Nations Country Office, Embassy of Hungary, Embassy of Norway, Finland dan juga Sweden. Dan hasilnya adalah bulan hadapan, mulai Mac sampai April, SDG The Nordic Way akan diadakan selama sebulan. So ini adalah antara yang kita akan support juga untuk program-program daripada Nordic Region ini. Dan kita juga berbincang dengan United Nations berkenaan dengan perkongsian data dan maklumat serta program-program yang dijalankan oleh mereka. Beberapa universiti juga dah datang dan bersama dalam mencapai matlamat pembangunan mampan atau Sustainable Development Goals atau singkatannya SDG. Datuk-datuk, tuan-tuan dan puan-puan, secara amnya semua bandar boleh dikatakan menghadapi cabaran isu perbandaran ataupun urban challenges yang serupa yang dia artifikal, termasuk perubahan iklim yang membawa kepada cuaca melampau, keadaan ekonomi, perubahan demografi serta wabak penyakit seperti COVID-19 yang telah menjejaskan pembangunan dan operasi bandar-bandar di seluruh dunia. Bagi memastikan Bandar Raya Kuala Lumpur kekal mampan dan berdaya tahan, Dewan Bandar Raya Kuala Lumpur terus berusaha untuk mencapai sasaran-sasaran SDG. Semangat ini dicerminkan dalam komitmen dan kesungguhan Dewan Bandar Raya Kuala Lumpur untuk membangunkan Kuala Lumpur sebagai sebuah bandar raya yang saksama, sejahtera, mampan dan berdaya tahan untuk semua berlandaskan aspirasi warga kota. Sesungguhnya peranan Dewan Bandar Raya Kuala Lumpur sebagai pentadbir ibu negara Malaysia ini sangat penting dalam memperjuangkan SDG pada peringkat tempatan dan di persada dunia. Datuk, tuan-tuan dan puan-puan, pendekatan Kuala Lumpur dalam mencapai SDG tertumpu kepada tiga elemen utama iaitu sosial, ekonomi dan juga alam sekitar. Dewan Bandar Raya Kuala Lumpur telah menetapkan fokus ini selari dengan visi Kuala Lumpur sebagai City for All dan memastikan kita tidak meninggalkan sesiapa pun dalam mewujudkan bandar raya yang mampan dan berdaya tahan. We will leave no one behind. Seiring dengan ini, Dewan Bandar Raya Kuala Lumpur juga berusaha untuk menjadikan Kuala Lumpur sebagai sebuah bandar raya gembira ataupun a happy city. So, semua dah teratur, semua in order, maka penduduk akan happy. So we want to be a happy city soon. Bagi mencapai visi ini, kita memerlukan komitmen dan dedikasi daripada semua pihak bagi merealisasikan aspirasi ini. Sudah tentu Dewan Bandar Raya memulakan langkah untuk menjalin kerjasama dengan Urbanist Malaysia. Peranan yang dimainkan oleh Urbanist begitu penting seperti mana yang telah dijelaskan oleh Puan Tong Planner Noriza, dan dalam kita sama-sama mencapai matlamat SDG khususnya bagi Bandar Raya Kuala Lumpur ini. Syukur, alhamdulillah, hasil kerjasama bersama Urbanist telah pun menyaksikan penubuhan SDG Center Kuala Lumpur, iaitu sebuah pusat interaktif yang menghimpunkan semua inisiatif yang menyumbang kepada pelaksanaan 17 SDG ataupun 17 SDG Goals. Sukacita saya berkongsi dengan SDG Center. Sukacita saya berkongsi bahawa SDG Center ini telah dirasmikan oleh Yang Berhormat Dato' Sri Dr. Syahidan Kassim, Menteri Wilayah Pustuan pada 28 September 2021 yang lepas. Saya percaya penubuhan SDG Center ini akan membuka ruang untuk pelbagai lapisan warga kota Kuala Lumpur menambah ilmu pengetahuan serta menjalankan penyelidikan berkenaan dengan SDG
dengan lebih meluas. Platform ini benar-benar mencerminkan peluang yang disediakan untuk warga kota, pihak kerajaan serta swasta untuk tampil bekerjasama demi pembangunan yang mampan. Datuk-datuk, tuan-tuan dan puan-puan, seiring dengan kemajuan teknologi dan keperluan penyampaian maklumat yang cepat dan terus kepada orang ramai, Dewan Bandaraya Kuala Lumpur dengan kerjasama Urban East Malaysia telah menyediakan platform digital SDG Center Kuala Lumpur yang dikenali sebagai Digital Twin SDG Center Kuala Lumpur. Platform digital ini akan memainkan peranan sebagai pusat pengumpulan data mengenai usaha-usaha SDG di Kuala Lumpur yang terkini, di samping menggalakkan perbincangan di kalangan warga Kuala Lumpur.